So untuk membeli bearing ni, pastikan kita nampak dia punya nombor dia. Kalau untuk bearing ni, dia punya nombor dia nampak kat situ. Okay. So bearing ni boleh cari dekat Shopee. So yang ni yang dah rosak, kita perlu tukarkan dia. Ini pun dah rosak lah untuk selingkar ni. So yang ni pula bearing yang dah pecah kat dalam ni, kita perlu keluarkan dulu. Kita perlu keluarkan bearing dalam ni dulu. Faham? So sekarang ni cara nak keluarkan bearing dalam ni senang je tuan-tuan. Kita just buangkan dia punya dalam tu. Kita ambil one of part dalam ni. Okay, screwdriver or whatever, just masukkan di dalam ni. Kita keluarkan sikit. Keluarkan dia sikit. Okay. Okay. So bearing yang lama tu dia dah memang karat sikit lah. Kita kena buang dia. So sebelah ni satu lagi. So kita pun korek juga macam tu. So siap. Dah tutup. Masuk untuk cuba. Siap.